Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anta azizul jalil. Sesungguhnya pada pagi yang berbahagia ini kami ingin merafatkan setinggi-tinggi kesyukuran dan pujian terhadap-Mu ya Allah, kerana dengan izin dan limpah kurnia-Mu dapat kami berhimpun pada hari ini untuk menjayakan program webinar kepimpinan Human Governance dalam merealisasikan Malaysia Madani di sektor pendidikan, kepimpinan pendidikan zaman pasca normal. Allahumma ya Hakim ya Azim. Sesungguhnya kami berhimpun bagi menyatakan kesungguhan, komitmen dan iltizam kami dengan roh dan semangat untuk membangun dan membina serta mendidik dan memartabatkan anak bangsa supaya berbudi dan berjasa kepada agama, bangsa dan negara Malaysia Madani yang tercinta. Ya Allah, berkatilah majlis kami ini dan juga usaha-usaha kami. Ilhamkanlah dalam minda kami idea-idea yang bernas, pandangan-pandangan yang jelas dan keputusan-keputusan yang tepat. Kurniakanlah kepada kami limpahan ilmu yang berguna dan kefahaman yang benar. Ya Allah, satukanlah hati-hati kami, eratkanlah silaturahim di kalangan kami, padukanlah tenaga dan usaha kami untuk memartabatkan pendidikan bangsa secara bersama demi mencapai kecemerlangan dan kegemilangan. Allahumma ya alim ya kabir. Jadikanlah kami ya Allah dari kalangan hamba-hamba-Mu yang taat dan bersyukur. Ampunilah kami dan jahilah kami ya Allah dari melanggar perintah-Mu. Kurniakanlah apa kiranya ya Allah kepada kami kesihatan yang berpanjangan, kesejahteraan yang sempurna, rezeki yang halal, zuriat dan generasi yang beriman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Salam Malaysia Mata. Human Governance untuk merealisasikan Malaysia Madani dalam sektor pendidikan merupakan perkara perlu dititikberatkan dalam kalangan pemimpin pendidikan dengan menekankan tadbir urus insan supaya setiap manusia mempunyai pertimbangan moral dan tanggungjawab sosial, lebih-lebih lagi era pendidikan digital dalam pembelajaran zaman pasca normal. Kita langsungkan pertemuan ini yang akan membicarakan topik berkaitan kepimpinan pendidikan digital dalam memantapkan pembelajaran zaman pasca normal. Tuan-tuan dan puan-puan, kita tampilkan tokoh kepimpinan pendidikan kebangsaan, pengurusi Majlis Penasihat Pendidikan Kebangsaan yang juga merupakan pengasas Connecting Dot Learning. Siapa lagi kalau bukan yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin, mantan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia yang ke-16. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah baik. Nampak ceria hari ini Datuk ya? Dan juga Datuk bersama-sama kita pada hari ini dalam studio dan nampak ceria-ceria semuanya. Yang berusaha Puan Kazati Osman, pengarah cawangan IB Sabah, Encik Rahim Mustin, penolong pengarah mewakili pengarah JPN Sabah, Encik Syafi'i bin Muhammad, penolong pengarah sektor urusan sekolah mewakili timbalan pengarah JPN Sabah, wakil PPD Kota Kinabalu dan Tuaran, Encik Markus Syafi'i, wakil Majlis Pengetua Sekolah Malaysia Negeri Sabah, juga merupakan pengetua cemerlang di SMK Timbua Ranau, Encik Nordin bin Muhammad Taib, selaku pengurusi Majlis Guru Besar Malaysia Negeri Sabah, juga merupakan guru besar di SK Pekan Menombok, Setiausaha dan Ahli Jawatan Kuasa PGBM, guru-guru besar SK Guakon dan SK Gudon, serta barisan fikir mereka. Dan Datuk, kita juga tidak lupakan kepada mereka yang berada dalam talian. Yang berbahagia Datuk, nampaknya para tetamu
jemputan kita dan juga mereka yang berada dalam talian tidak sabar-sabar lagi untuk mendengar idea, pandangan dan pendapat daripada Datuk dalam webinar pada hari ini. Justru tanpa melengket masa, saya mulakan sesi ini Datuk untuk bertanyakan beberapa soalan kepada Datuk. Kita mulakan sesi ini dengan soalan pertama. Berdasarkan konsep Malaysia Madani dalam sektor pendidikan era digital, bagaimanakah pemimpin pendidikan dapat memantapkan kepahaman dan kesedaran tentang pendidikan digital ketika ini? Silakan. Soalan tu agak umum maksud saya, jadi agak besar. Tapi saya cuba ingin mulakan memberikan senario semasa. Jadi kita bincang pasal Malaysia Madani. Dia salah satu idea besar dalam Malaysia Madani adalah bagaimana kita berhadapan dengan pasca zaman normal, pasca post normal time. Dan salah satu perbincangan yang kita lihat dalam post normal time ialah berkaitan dengan apa yang disebut sebagai rempuhan teknologi. Oh, istilah rempuhan Datuk. Rempuhan. Teknologi digital ini salah satu daripada perkara yang melanda seluruh dunia. Dia merempuh seluruh dunia. Sama ada orang bersedia atau tidak bersedia, kita berhadapan dengan satu zaman dalam pasca normal, zaman teknologi digital. Ya. Tetapi yang ini ada kaitan dengan kita perbincangan tentang kepimpinan pendidikan digital itu. Sebab itu kita kena faham apakah yang mempengaruhi pendidikan itu dalam konteks perubahan teknologi. Sebab itu kalau boleh saya mulakan dengan memberikan latar belakang tentang senario semasa yang kita hadapi dan di mana kepimpinan digital itu berperanan. Kalau kita boleh pergi kepada slide saya yang pertama yang telah saya sediakan itu. Boleh slide pertama ni. Okey, jangan ya. Cuba kita tengok dalam slide. Saya minat dengan slide. Saya telah bersesuaikan beberapa perkara lah untuk kita faham. Dan ini yang saya panggil perubahan industri ataupun perubahan teknologi itu bermula daripada industri 1.0 sehingga yang sekarang ni 5.0. Kalau tengok industri yang 1.0 itu dia bermula dengan benda yang very basic dalam kita punya teknologi itu. Pada ketika itu tenunan kain, orang menenun kain menggunakan tangan seperti itu, dan juga mungkin ketika itu sudah ada lebih advance sikit teknologi menggunakan steam power ataupun kuasa wap, kan, kereta api pakai kuasa wap, mesin dan sebagainya, dan juga sudah mula apa yang dipanggil mechanical, cara mechanical mesin yang digunakan. Itu yang very basic tentang teknologi. Dan ini sebenarnya kalau kita tengok masuk ke industri yang 2.0 itu, sudah ada dipanggil mass production. Bila sudah mesin pada ketika itu digunakan, sudah ada kaedah pengeluaran production, maka dibuatlah kilang. Kilang itu adalah aplikasi kepada pengeluaran barangan pada ketika itu. Dan assembly line, kalau kereta umpamanya, dulu mula-mula orang buat kereta, dia bergerak, orang yang bergerak, kereta itu sempat. Tapi bila ada conveyor, dia tak apa banyak, dia panggil yang bergerak itu, orang jadi tegak, mesin tu yang bergerak. Itu kaedah macam mana peringkat awal kan. Dan pada ketika inilah electrical, kita pakai dawab, pakai. No, yang menariknya kalau kita tengok industri 2 ini, peringkat awal saya panggil ketika ini adalah zaman mechanical ataupun era analog. Kenapa saya katakan pada ketika itu? Teknologi pada ketika ini dia enhance apa yang dipanggil kita punya physical power. Ingat tidak, pada ketika awal kita pakai kapal, tebang tepuk kayu, kita pakai gergaji. Terus kita pakai chainsaw.
semua terbangkuk kayu kan. Ya. Sebab dia hanya enhance kita punya physical. Ya. Kan? Begitu juga dengan industri yang berbentuk yang lain tu, semua physical power kita kuat. Tetapi yang menariknya sistem persekolahan kita juga, sekolah kita dibangunkan menggunakan pendekatan hilang. Oh. Ini yang menariknya. Sebab itu kita kata teknologi Ya, ya. dia merubah cara kita bekerja, tapi dalam masa itu dia telah mempengaruhi cara bagaimana sekolah kita dibangunkan. Sistem persekolahan awal 600 tahun dahulu, 500 tahun dulu itu menggunakan pendekatan itu. Sebab itu sekolah kita, apa yang dipanggil sekolah yang ada sekarang ini, menggunakan pendekatan yang sama, inputnya sama, murid itu sama. Apa yang kita buat kita pakai batching, tahun 1, tahun 2, tahun 3, umur. Betul. Itu juga kaedah dalam kilang. Sebab itu kilang digunakan istilah uniformity, mesti sama. Kita ada jadual yang sama, cara mengajar yang sama, cara latihan guru yang sama, pakaian yang sama. Sebab itu kita ada uniform. Masanya daripada pukul sama. Kemudian kita ada batching, macam betul-betul kan hilang batching, dan hasilnya mesti sama. Macam kita menghasilkan kereta Toyota, semua mesti sama bentuknya. Maksudnya produk itu sendiri Datuk lah. Produknya mesti sama sampai seperti itu. Apa maknanya? Kita tidak melihat student itu sebagai individu. Sistem persekolahan kita awal, kita melihat student itu semuanya sama, faceless. Tak ada, mukanya semua sama. Walaupun binnya lain-lain. Itu kaedah hilang kan? Kaedah hilang begitu. Tapi hasilnya sama. So, pendekatan itu saya rasa penting kita faham ini. Pendekatan itu menyebabkan cara mengajar kita juga sama. Kita tidak melihat student itu berbeza. Sedangkan reaksi dia tu berbeza. Betul. So, jadi sebab itu saya kata kita kena faham teknologi, sebab teknologi sentiasa mempengaruhi pendidikan. Ya, sentiasa dinamik. Ya. Okay. Now, kita tengok bila masuk ke industri yang seterusnya, industri ketiga, keempat, kelima, teknologi sudah berubah banyak. Sebab itu saya memisahkan dalam industri yang ketiga ini. Ketika inilah komputer sudah mulai diciptakan. Kita rekaskan, komputer sudah mulai diciptakan. Okay. Sebab itu saya panggil ini penggunaan era digital. Daripada analog sekarang ke digital. Sekarang ke era digital. Saya namakan ini era digital sebab teknologi sudah. Now, berbeza di antara industri berbeza antara S1 dan industri 2 dengan 3, 4, 5 itu. Kalau kita tengok industri 3 itu kita hanya komputer, nampak chip. Ya, chip itu maknanya kita punya semiconductor pada ketika itu. Ya. Kemudian bila masuk kepada industri yang keempat itu, kita sudah ada internet. Telefon lebih canggih. Dan sekarang ni kita sudah masuk ke zaman yang lagi canggih yang dipanggil artificial intelligence, AI lah. AI sekarang. Ya. Dalam AI ni dia bermula pada kepantasinya dipanggil exponential. Daripada tahun 2020 itu dia melompat cepat. Sebab ada 3 benda yang akan dia masuk dalam AI. Satu, sebab the machine learning itu dia sudah satu konsep yang baru. Sebabkan cara pembelajaran sudah berbeza. Yang kedua, kita sudah big data. Okay? Kita ada big data. Yang keempat, yang menyebabkan berlakunya AI ini sebab kita sudah ada apa dipanggil sekarang super computing. Komputer sekarang hebat ya. Saya beri contoh mudah saja. AI sekarang dia menggunakan apa dipanggil training data. Dia data yang maksud training. Data yang di train itu, kalau umpamanya kalau yang Sam Altman dengan dia punya GPT, chat GPT itu, peringkat awal tahun 2020 sebelum itu, dia download semua data dalam WWW, semua data dia download dalam sistem superkomputer dia, dan di train data itu ada kaedah trainer menggunakan algoritma tertentu lah. Tahu berapa banyak data yang di train itu? 500 bilion data. 500. Sebab itu dia memerlukan superkomputer untuk train data yang mengambil masa berbulan-bulan, hampir tahun untuk dia train.
Panggil dia train dia data supaya dia bila kita tanya promnya dia boleh bagi jawapan. So jadi saya nak bayangkan kehebatan dalam digital ini lah. So tetapi ada orang tidak sedar, orang agak ini banyak rempuhan itu. Ya, rempuhan. Tapi cara kita berfikir dalam education, teknologi itu berkembang cepat. Tapi sekolah kita sama seperti sekolah zaman industri 1 industri 2. Dia masih macam analog waktu tu. Betul Datuk? Boleh faham tak? Sekolah kita masih lagi uniform. Walaupun menteri kita sudah mulakan tidak payah pakai uniform, masih lagi orang kata apalah menteri ni. Jadi dia tak berminat, dia nak pergi uniformity juga. Keseragaman itu juga penting. Maknanya Datuk saya ingat mindset itu mungkin. Mindset. Ya, itu menyebabkan macam tu. Itu ada dua masalah kita. Satu pertama, yang itu maknanya kita masih lagi tidak lari daripada cara fikir sekolah yang 600 tahun dahulu. 600 tahun. Cara mengajar kita juga uniform. Murid kita anggap yang masuk sekolah tu semuanya sama. Kan itu cabaran. Betul. Dan cabaran yang paling besar lagi dalam digital ini, kita masih menganggap teknologi digital ini masih lagi enhance kita punya physical power. Padahal kalau kita tengok sebenarnya dalam zaman digital dia tidak enhance physical power. Pertama kali dalam sejarah manusia, mesin telah menerobos masuk dalam dunia pemikiran kita. Ingat tidak komputer yang pertama tu, yang sebesar milik kelas itu. Dia punya fungsi utama dia apa dia? Buat operasi asas matematik, aritmetik dipanggil, campur tolak darab bahagi. Campur tolak darab bahagi itu bukan fungsi kapak ataupun gergaji. Dia fungsi pengiraan yang dibuat oleh otak kita. Sebab itu kalkulator yang pertama tu, saya masa tingkat 6 sebagai kalkulator pertama sebab saya pausik ambil matematik, sebagai kalkulator saya beli RM20. Kalkulator yang ada tu kalau sekarang itu dah 20. Sekarang ni mahal dah tu harga. Kalkulator tu orang buang dah kalau sekarang. Fungsinya tambah, tolak, darab, bagi. Apa maknanya? Teknologi digital sudah mengambil sebahagian daripada rutin berfikir kita. Dia bukan lagi enhance kita punya tangan, tapi sudah enhance apa? Pemikiran saja. Masalahnya kita masih lagi anggap teknologi itu enhance kita punya fizikal. Sebab itu cara mengajar kita tidak berubah. Walaupun kita sudah berada dalam dunia digital. Cuba kita tengok. Kalau saya tengok the next slide. Kalau boleh next slide. Okay, tengok yang lain. Yang ini kalau kita tengok dalam yang berikut ini, apa beza kesan daripada saya ringkaskan saja supaya kita faham analog era dan juga digital era. Kalau dalam analog era ini, kita dipanggil school centric. Kita lebih kepada sekolah tu kita tengok sebagai satu. Sebab itu kita menggunakan pendekatan kilang ataupun pendekatan yang disebut tadi kan, keseragaman itu penting. Tapi kalau dalam digital era ni, dia sudah ingat tidak sekarang ni kan, perkataan yang paling popular ialah personalization. Ya. Apa makna personalization? Maknanya teknologi digital sekarang ini sudah mula memberikan kita kemudahan untuk kita melihat pelajar itu secara individu. Potensi pelajar itu berbeza-beza. Kita personalize untuk pelajar itu. Itu penting dipanggil learner centric. Dan kalau dulu content is rare. Content itu bukan mudah. Kita bergantung sangat kepada buku teks dulu. Ingat? Buku teks itu benda yang paling sacred, paling suci pada kita. Kalau sekolah tak ada buku teks tu, kira sekolah tu habis lah. Kan? Tapi ingat tak sekarang, buku teks semakin lama semakin orang tak peduli. Sebab apa? Buku teks tu hanya untuk cikgu, bukan untuk murid tu. Kalau dulu buku teks untuk guru murid. Tapi sekarang buku teks itu untuk cikgu. Sebab cikgu bergantung pada buku teks. Murid tidak bergantung pada buku teks. Sebab
content is everywhere. Hari-hari dia tengok YouTube, hari-hari dia tengok TikTok lah, apalah, banyak kan. Jadi boleh dapat. So jadi nampak tak dalam dunia itu berbeza. Dan kalau dalam analog era tu dia sudah ada uniformity, mass production. Semuanya sama. Sebab itu apa yang menyamakan dia akhirnya mesti ada exam oriented. Exam oriented itu adalah salah satu ciri-ciri untuk uniformity. Tapi sekarang differentiation. Sebab itu personalization itu penting. Sebab kita treat pelajar itu individually. Inilah dalam Madani ini, dalam Malaysia Madani ini, dia menganggap kerama insaniah, human dignity itu, you treat every person is differently because of dia ada harga diri yang berbeza. Yang kita kena bangunkan. Potensi yang berbeza, kekuatan yang berbeza. So this is, dan ini menjadi cabaran besar kepada kita. Datuk, saya tertarik tentang content Israel dan content everywhere. Kalau analog era itu content Israel, tapi saya tertarik yang Datuk katakan tadi, digital era content everywhere, di mana-mana. Ya, Dan setahu saya istilah penggunaan waktu itu PDP, pengajaran dan pembelajaran. Tapi sekarang istilah itu diubah kepada PDPC, pembelajaran dan pemudacaraan. Jadi saya cakap sekarang ni pembelajaran murid melampaui pengajaran guru. Jadi saya nampak ada dia punya kesignifikan itu, maknanya murid-murid itu konten everywhere di mana-mana dia boleh capai. Macam tapi Datuk katakan tadi sekarang ini buku teks pula untuk guru. Kalau dulu buku teks untuk murid, sekarang buku teks pula untuk guru. Jadi ini yang berlaku sebenarnya. Ini berlaku sebenarnya. Jadi orang kata sebab itulah kita nampak sekarang ini pembelajaran murid telah pun melampaui pengajaran guru. Pandangan Datuk. Dia balik kepada kita punya. Saya bagi contoh pengalaman kita. Ingat telah masa zaman apa yang kita panggil zaman analog. Bila kita mengajar, istilah yang kita gunakan pada itu untuk membantu guru dipanggil alat bantu mengajar. ABM. Ya? Betul. Ingat tidak mula-mula dulu kita pakai gesteknya. Ya. Yang ya. gesteknya kita perbanyakkan. Kan kita perbanyakkan kertas itu untuk membantu kita supaya cepat gitu kan. Itu punya assumption kita memudahkan kita dan andaian kita mempercepatkan murid belajar. Kemudian kita pakai TV pun sama juga kan, kita pakai TV macam-macam lah. Kemudian kita pakai overhead projector, pakai OHP itu kan, OHP overhead projector itu kan, semuanya adalah dipanggil alat bantu mengajar kerana dia membantu cikgu mengajar dengan andaian kita punya basic assumption murid cepat belajar. Ya. Okey. Itu zaman yang saya sebut tadi lah. Zaman yang analog. Itu ketika itu. Kemudian dia berganjak sedikit bila zaman digital yang kita kata zaman digital tu kita pakai PowerPoint. Ya, sama juga macam overhead projector kan, kita pakai PowerPoint. Tetapi seperti yang saya kata, dia masih lagi kerana kita terikat dengan the old grammar of schooling itu, kaedah lama sekolah di Bena tu, masih lagi ABM pada kita tu, kita bawa konsep tu kepada zaman digital, masih lagi ABM macam dulu, membantu guru mengajar. Bukan membantu murid mengajar. Sedangkan ingat tadi saya sebut, bila zaman digital ini, dia bukan lagi soal enhance kita punya physical, dia sudah menerapus masuk cara kita berfikir. Sepatutnya alat yang baru ini, dia bukan alat bantu mengajar, tapi alat bantu berfikir. ABK lah. ABB, alat bantu berfikir. Jadi bila kita alat bantu berfikir ini, maknanya pengajaran kita, alat yang kita guna itu mesti membantu murid berfikir. Masalahnya, thinking part ini, cikgu tidak boleh buat the thinking part untuk student. Everybody, macam saya tidak boleh bantu cara saya berfikir bagi pada kamu. Okay, you ambil cara berfikir, tak boleh. Berfikir mesti very personal. Setiap student macam tuan-tuan ni kena berfikir sendiri. Pelajar kita untuk dia grow, dia kena berfikir. So jadi kita menggunakan alat itu sebagai bukan ABM,
Bukan alat bantu mengajar, tapi alat bantu Berfikir. berfikir untuk belajar ilmu. So, bagaimana kita menggunakan PowerPoint untuk membantu murid itu berfikir? Bagaimana kita menggunakan software yang ada ini untuk membantu murid itu berfikir? Bagaimana kita menggunakan alat-alat digital yang power ni, yang AI lah, YouTube ini untuk membantu guru berfikir, bukannya guru berfikir. Yang itu tadi yang kita kena faham dia punya cabaran kita tu dalam praktik. Menarik ya. Saya tertarik dengan yang perkataan oleh Datuk tadi. Seperti ada tadi, kalau kita tengok, kita recap sebulan, Datuk bercerita tentang analog dan digital. Analog digital, dan kalau 1.0 dan 2.0 itu Datuk masih lagi bercerita tentang analog, dan 3.0 sehingga kini kita sudah sebenarnya bercerita tentang digital. Tapi maksudnya Datuk katakan ini sistem persoalan kita itu masih lagi menjurus kepada analog itu sendiri. Itu yang saya nampak Datuk. Dan perbincangan ini cukup menarik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah sebab sedikit pandangan yang telah diberikan oleh Datuk tentang sektor pendidikan era digital, yang mana apa yang telah berkatakan oleh Datuk itu tadi, pendekatan yang perlu dibuat dalam sistem pendidikan negara kita bukan based on atau berasaskan analog, tapi sesuatu yang menjurus kepada era digital itu sendiri. Dan saya rasa benda ini memang cukup jelas apa yang telah dinyatakan oleh Datuk dalam ini. Terima kasih Datuk. Jadi kita teruskan lagi untuk soalan berikutnya Datuk. Nampaknya audiens yang berada dalam studio pun tertarik memberi perhatian yang khusyuk terhadap apa yang telah disampaikan Datuk itu tadi. Kita teruskan pula dengan soalan berikutnya. Berdasarkan kerangka praktek, bagaimana atau praktek ini maksudnya pedagogi lah berkaitan teknologi, bagaimana memantapkan kesedaran dan kepahaman pemimpin pendidikan dalam penggunaan teknologi digital, terutamanya dalam PDP itu sendiri. Dipersilakan. Yang ini kita tengok dia punya apa dipanggil, dia punya dilema yang kita hadapi. Kali kita macam mana? Begini kita adalah daripada bila saya bincang senario teknologi perubahan, dilemanya kepada kita. Kalau saya boleh sharekan yang ini, kalau kita tengok dalam daftar digital pendidikan yang dikeluarkan pada saya ambil data ini daripada situ. Daftar pendidikan Data tentang tahap kompetensi digital. Saya ringkaskan untuk kita mudah paham. Kalau kita tengok murid saya, tahap kompetensi digitalnya yang biru itu dia telah mencapai tahap kompetensi yang baik. Almost 100%. Dekat 100% Datuk. Almost 100%. 0.4 zero tu kurang sedikit saja. Kalau universal dipanggil ni sudah panggil 100%. 100% ya. Tahap digital pelajar kita. Tapi kalau kita tengok guru, kurang tidak capai tahap kompetensi digital itu. Tahap minimum kita itu dekat 60%. 40% lebih itu, hampir 60% itu tidak mencapai. Maknanya lebih banyak tidak mencapai. Pemimpin lebih baik. Pemimpin ni almost 50-50 lah. 53 yang tidak capai, dan 47 yang capai. Nak poin yang saya nak sampaikan. Masa yang diambil lebih kurang sama aja, tahun 2021, 2022 gitu masanya. Macam ada satu gap di antara murid dengan saya punya andaian sepatutnya guru dan pemimpin itu lebih advance daripada murid. Ini murid yang lebih advance daripada guru dia tahap kompetensi digital. Apa maknanya? Maknanya satu, memang betul lah murid kita ni native digital lah. Digital native. Digital native. Maknanya dia hidup dalam dunia digital. Ini bermaksud teknologi digital itu
telefon dan sebagainya tak pernah diajar. Memang kehidupan harian dia. Macam budak kan, anak-anak kita pun tak pandai guna telefon dan sebagainya kan. So maknanya itu tak perlu diajar lagi. Saya ingat lagi mula-mula kita belajar komputer dulu kan, kita belajar macam mana pakai mouse, macam buka itu. Sebab benda tu dia betul-betul bukan kita punya kehidupan harian kita. Kita kena belajar. Tapi anak-anak kita, komputasi digital ni bukan masalah. Bukan masalah. Jadi yang kita kena tingkatkan, macam saya kata lah, dia punya macam mana kita menggunakan digital itu untuk membantu dia berfikir. The problem dengan kita punya guru ini tak problem ini. Problemnya guru kita, pemimpin sekolah tu maksudnya ada masalah ini. Sebab sudahlah cara berfikirnya masih cara analog lagi. Kaedah pengajarannya buat secara analog lagi. So, jadi macam mana dia nak mesh di antara gap ini? Cabaran besar pada kita ni. So, jadi maknanya yang diberikan pendedahan itu bukan murid. Yang kena dapat pendedahan yang lebih itu guru dengan pemimpin. Sebab itu kenapa murid-murid kita bila pergi sekolah dia bosan satu hal, maknanya macam mismatch di antara cara kita mengajar dengan apa yang dia ada. Nah, itu kita perlu kita tanya balik pada diri kita. Dan masalah ni bukan masalah kita. Sebab tu saya kata masalahnya sekarang ni macam disebut tadi kita bincang, bukan masalah infrastruktur, ada masalah yang lebih besar daripada itu. Ini saya kongsikan dengan slide yang berikutnya. Dalam slide yang berikutnya, benda ini penting. Saya banyak bahan bacaan saya. Tapi saya ambil yang 3 buku daripada 3 buku daripada tokoh-tokoh pendidikan. Jadi tengok buku yang pertama, Geek Heresy. Buku ini ditulis oleh Kentaro Toyama. Dalam boleh Kentaro Toyama. Saya translate sudah. Saya quote satu dia kata. Jika sejarah dijadikan panduan, jika history kita jadikan panduan itu, dia kata memang benar. Sekolah bila dapat teknologi itu dia integrate dan guna pakai teknologi baru itu. Itu memang di mana-mana pun berlaku, termasuk di Malaysia. Kita akan gunakan teknologi, kita akan integrate dalam sistem kita. Tetapi ini kajiannya ya. Tetapi pada akhirnya sedikit saja kesannya dalam memajukan pendidikan. Dikaji ini bukan Indonesia, dikaji ini seluruh dunia, termasuk di US dan negara-negara yang lain di Jepang. Teknologi itu sejak dari zaman analog sampai zaman digital itu tidak banyak memajukan pendidikan. Teknologi saja tidak memajukan pendidikan, walaupun dia diintegrate dalam education. Kena faham ya. So, sebab itu buku yang Galactus yang ditulis oleh Justin Reich yang nombor 2. Justin Reich itu mengatakan apa? Benda yang penting. Kita hadap sama. Guru lebih cenderung menggunakan teknologi baharu untuk mengukuhkan amalan pengajaran sedia ada mereka. Tidak ada perubahan pedagogi. Maksudnya, apapun teknologi yang kita nak bawa, sama ada teknologi analog atau teknologi digital, guru sebenarnya tidak mengubah pedagogi yang dia telah gunakan. Malahan, teknologi itu digunakan untuk mengukuhkan pedagogi yang dia telah gunakan bertahun-tahun dahulu. Kalau macam mana dia menggunakan ABM ketika zaman analog, begitulah dia gunakan juga digital dalam zaman sekarang, masih ABM juga. So, the most fundamental asasnya dalam ialah masalah tidak ada perubahan pedagogi, bukan tidak ada perubahan teknologi. Jadi bagaimana murid kita, macam tadi yang tadi kita katakan, murid itu yang murid itu tidak ada masalah dari segi infrastruktur. Tetapi kita punya kaedah tidak berubah, tidak mesh, gap itu tidak mesh. Sebenarnya kita kena ubah tu pedagogi kita. Pedagogi tadi ingat tak, kesannya ialah personalization. Tetapi kaedah kita bukan personalization. Kaedah kita ialah uniformity. Ya.
masih lagi Macam kilang. masih lagi dalam bahasa klasiknya ialah pengajaran berpusatkan guru. Teacher center. Padahal kita mesti kepada personalization student center. Alat bantu mengajar itu diubah menjadi alat bantu berfikir untuk belajar. So this is sebab itu apa kata Michael Fullan dalam buku yang ketiga tu, dia kata teknologi tidak pernah dibuat untuk menggantikan teknologi. Teknologi kita, sebarang teknologi termasuk teknologi kita, tidak pernah dibuat untuk menggantikan guru yang tidak kompeten dalam pengajaran dan pemimpin sekolah yang lemah pengurusan. Sama ada guru itu berada zaman analog, zaman digital, teknologi tidak dibina untuk membantu dia menjadi guru yang baik atau menjadi pemimpin yang baik. Kalau dia memang pemimpin teruk, kalau dia guna teknologi itu lagi teruk dia punya pengajaran. Kalau dia jadi pemimpin yang memang pemimpin teruk, pakai teknologi lagi teruk dia punya kepemimpinan itu. Faham maksudnya? Ini kajian ini, bukan saya cakap ya. Kajian. So jadi maknanya the fundamental thing bukan teknologi itu. How you as a teachers, how you as a leaders change the way you teach and the way you lead the school. Cara kita memimpin sekolah. Ini kepemimpinan digital, pendidikan digital itu kena faham yang ini. It's not so much the technology itu, tetapi the way you lead, cara kita mengurus, cara kita mengajar itu yang kena berubah. Dahulu, bukannya teknologi itu mengubah kita, tidak. Sebab teknologi itu jadi alat bantu, enabler. Teknologi itu alat bantu apa yang kita buat. Dia maknanya dalam bahasa pendeknya hanya membantu saja. Hanya membantu saja. Pandang lagi. Menarik. Jadi saya tertarik Datuk dengan yang tahap kompetisi digital. Kalau kita nampak murid itu sendiri, kalau universal itu 100% lah, walaupun di sini lebih kurang 97%. Jadi kalau kita nampak guru itu sendiri kurang daripada 5%, hanya 42% sahaja yang capai tahap kompetensi digital. Jadi pada pandangan Datuk, saya nampak walaupun kita sudah berada di era digital, dari analog ke digital, sepatutnya benda ini tak berlaku. Jadi pandangan Datuk, bagaimana cara untuk kita mengatasi masalah ini, dan kita perlu pastikan guru-guru kita itu sendiri kompeten dalam digital itu sendiri. Saya bukan tidak setuju dengan kompeten dalam digital. Itu dia kena kompeten. Yang itu sebenarnya tidak menjadi masalah besar. Macam kita bincang, masalah besarnya bukan dia kompetensi dalam penggunaan alat itu. Sebab alat itu suruh pelajar buat lagi cekap daripada dia. Masalah pokoknya cara mengajar dia. Kalau dia pemimpin, cara memimpin dia itu. Umpamanya kalau cara pemimpin kita dulu masih lagi kaedah lama, top down. Kita bincang soal pemimpin digital ya. Cara top down mengarahkan orang itu cara lama. Ya, betul. Tapi kalau cara pemimpin digital, kita mesti bagi autonomi, kreativiti kepada guru-guru kita. Guru-guru kita dari segi digital bagi dia. Kita lead dengan cara memanfaatkan kekuatan semua orang. Okey, jadi maknanya bila kita sebagai pemimpin digital itu, dalam pengertian digital itu, kita hanya lead dengan memanfaatkan semua kekuatan yang ada, bukan cara diktator mesti buat semua. Setiap guru tu ada kekuatan dia. Kalau kita boleh manfaatkan, kita synergize semua ni, tak perlu pun dia hebat dalam komputer digital semua, tapi guru-gurunya banyak. Guru-guru muda sekarang kalau hebat semua kan. Tapi kalau kita boleh manfaatkan itu kan banyak boleh lah. Sama juga dengan mengajar. Tidak semestinya kita mesti tahu aplikasi itu, aplikasi ini. Itu pada saya sebagai pemimpin sekolah, you hanya tahu kegunaan alat itu. Betul. Kalau umpamanya analog, tidak mesti kita pakai cinso kan. Ya. Tapi kita tahu cinso itu bukan potong kayu. Ya. Siapa yang boleh potong? Orang lain. Jadi kita manfaatkan orang itu saja. Tapi kita tahu alat itu gunanya untuk apa. Kita pakai alat pun tidak boleh kan. Kalau negara habis semua patah tulang kita kan. Tapi
Guru orang yang tahu tu kita boleh manfaatkan. Sama di sekolah, bila sama dengan peralatan ini, pada saya bukan dia lagi baik kalau dia menguasai apa ini alat itu, tetapi yang jauh lebih penting ialah kaedah dia lead. Kalau guru tu kaedah mengajarnya, sebab itu yang kena berubah dulu pedagoginya itu. Kalau pedagoginya tidak berubah, you pakai alat apa pun dia tidak akan membantu banyak. Sebab itu dia ada mismatch di antara keperluan murid dengan guru itu sendiri. Jadi yang kita kena ubah, kita kena faham murid itu bagaimana kita nak bangunkan dia. Sebab dia dari segi kompetensi individu itu bukan masalah besar. Masalah besarnya ialah kaedah pengajaran kita. So the problem is not the student, the problem is the teacher. Kalau kita anggap problem itu pada student, itu yang kita paksa student ikut cara kita. Tapi kalau kita reflect, sebenarnya masalahnya bukan pada student, masalahnya cara saya mengajar tidak match dengan keperluan student. Sama juga cara kita pemimpin digital. Kalau kita masih anggap guru kita ada problem, maknanya kita akan mengalami problem. Tapi kalau kita anggap could be, mungkin cara saya memimpin ini tidak mismatch dengan keperluan generasi guru baru sekarang yang lebih dynamic, lebih kreatif dan sebagainya. So jadi saya kena ubah cara saya. So jadi barulah ada concerted effort di sekolah itu untuk memajukan pendidikan ini. So saya rasa di situ dia punya point. So bukan sangat dia punya gap dari segi kompetensi itu, tetapi cara berfikir. Jadi mana kira Datuk, apa yang saya boleh berkatakan, seperti yang diutarakan oleh Datuk, untuk kompetisi digital itu sama ada pemimpin atau guru. Untuk guru itu sebenarnya kita melihat pada kaedah dia mengajar, dan untuk pemimpin itu bagaimana kaedah memimpin dia punya subordinat itu sendiri. Betul Datuk? Okay. Terima kasih Datuk. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, perbincangan yang telah dinyatakan oleh yang berbagai Datuk tadi berkaitan kerangka pedagogi teknologi itu sendiri cukup jelas. Bagaimana kita nak memantapkan kesedaran dan kepahaman pemimpin pendidikan dalam menggunakan teknologi digital dalam pengajaran dan pembelajaran. Untuk guru itu, bukan kita lihat kompetisi digital semata-mata, tapi kita lihat kaedah pengajarannya. Di peringkat pemimpin itu sendiri, bukan kita lihat pada kompetisi itu juga, tapi kita lihat bagaimana pemimpin itu memimpin subordinatnya. Jadi, terima kasih Datuk, cukup jelas apa yang telah diperkatakan oleh Datuk sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia Datuk, kita teruskan lagi ke soalan yang ketiga. Pendidikan kini, pasca normal, sedang mengalami transformasi yang pesat dan begitu mencabar dari segi kurikulum, co-kurikulum, pedagogi, maupun strategi untuk mencapai output dan outcome yang disyaratkan demi merealisasikan konsep Malaysia Madani. Kalau kita bercerita konsep Malaysia Madani ini, ada 6, kemapanan, kesejahteraan, daya cipta, keyakinan, ihsan, kan? Itu antara elemen yang terdapat dalam Malaysia Madani itu sendiri, serta pengaruh pendidikan digital dalam konteks pembangunan pendidikan di Malaysia cukup besar. Untuk itu, soalan saya Datuk, bagaimana pula kepimpinan pendidikan ini sama ada di peringkat KPM, yang paling tinggi KPM lah, kalau itu hierarki itu, KPM, PPD, dan sampai ke peringkat organisasi sekolah, dapat memantapkan konsep learning science kepada para pemimpin pendidikan, khususnya di sekolah. Dipersilakan. Mungkin soalan tu kalau sebelum saya jawab yang itu, saya nak bagi satu dulu. Ada soalan yang 4 pertama tu saya nak jawab. Yang 4 pertama tu bincangkan bagaimana pemimpin di setiap peringkat, betul, kepada sekolah itu betul, dapat memanfaatkan perubahan yang ada dalam zaman sekarang. Ya, betul. Dia pergi kepada yang detail. Saya pergi begitu. Saya selalu suka melihat balik kepada the basic kita. Kalau kita lihat dalam the next slide tu, kalau boleh next slide. Okay, the next slide. Kita tengok yang the next slide ni penting kita tengok sebab kita bincang soal kepemimpinan pendidikan digital. What is leader? Apa ke leadership?
Yang kita masukkan dengan leaders, kalau saya tengok dia lead, manage and cultivate. Yang ini very basic rule peranan seorang pemimpin. Dia mesti lead, maknanya bila dia lead, dia memimpin itu dia tahu ke mana dia nak bawa orang. Lead ini, leader ni dia mesti, sebab itu kalau kita ada pengetua baru ke, guru besar baru ke, PPD baru ke, pengarah baru ke, selalu kita tanya, ke mana dia nak bawa kita? Kan? Itu soalan kita tanya dalam diri kita kan? Di mana dia nak bawa kita? Selepas sebulan kita tengok, macam tak jelas, jadi ni ke mana mau bawa ni? Sebenarnya kita, automatik kan? Kita minta kata malahnya, mesti clear ke mana dia nak bawa. Tak kira lah, kalau kita naik kapal terbang, kalau kapten kata, tuan-tuan dan puan, selamat datang kepada sebagai penumpang, dan saya sebagai kapten ni, kita akan harap tuan-tuan dan puan selesa, tapi untuk tuan-tuan dan puan, saya tidak tahu ke mana kita mau pergi. Itu parah tu Datuk. Parah tu kan, kalau kapten cakap begitu, saya pun tidak tahu macam mana kita mau naik kapal terbang yang kapten pun tidak tahu ke mana mau pergi kan. So jadi arah is very important. Dan itu kalau arah pun ni, sebab itu kita lead, sebab itu kita panggil pemimpin. Yang kedua kita boleh manage. Manage ni maknanya kita boleh mengurus resource yang kita ada. Kalau dia dari segi digital, teknologi digital, dia tahu macam mana mengurus. Kan? Alat apa yang diperlukan, dari segi teknologi digital kan, keperluan apa dia boleh urus dengan baik. Dan yang ketiga dia boleh cultivate. Cultivate ini maknanya dia boleh membangunkan cultivation. Maknanya kalau kita cultivate ini kita boleh membangunkan resource manusia yang ada di sekolah itu. Kan? Guru dia kita nak bangunkan apa dia? Nak bangunkan dia punya kompetensi pakai PowerPoint kah atau cara mengajar yang lebih baik supaya boleh menggunakan alat PowerPoint dengan lebih baik. So jadi kita kena clear ni. Jadi apa jenis cultivation yang kita boleh gunakan? Sebab ini peranan pemimpin. Dan ini berlaku di semua peringkat. Bukan saja di sekolah, di PPT, di GPN, sampai di peringkat kementerian. Now, poin yang paling besar, yang ini sudah apakah sebenarnya misi pemimpin pendidikan? What is our mission as a leader? Apa misi kita? Ataupun soalan yang paling... Kalau kita tengok pada KPM itu sendiri, pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera. Itu dipanggil misi yang agak umum. Ya. Tapi kalau kita sebut misi ni, kita daripada atas ke bawah, saya selalu tanya soalan yang paling mudah. Kenapa sekolah diwujudkan? Untuk memberi pendidikan kepada murid. Betul kan? Kenapa PPD diwujudkan? Untuk mengurus di tingkat daerah, contoh dia, untuk mengurus sekolah. Untuk mengurus sekolah. Apa? Supaya dari segi pengurusan, dari segi menyediakan guru, contoh dia lah. Dia support kepada pendidikan di sekolah. Ya, betul. GPN pun sama. GPM pun sama. Betul. Katalah GPM dan GPN buat pengurusan yang tidak support pendidikan di sekolah. Relevan ke pendidikan GPM dan juga GPN? Relevan. GPM dan GPN dan PPD hanya relevan jika sekiranya dia menyokong apa yang berlaku di sekolah. Misi kita sebenarnya ialah untuk memastikan pendidikan berlaku di sekolah. Dalam pendidikan itu dua benda saja. Iaitu satu, dia mesti berkaitan dengan konten yang kita nak ajar. Yang kedua, berkaitan dengan the learning experience, pengalaman pembelajaran. Kita tidak boleh melakukan pendidikan kalau kita tidak memberikan the learning experience. The pedagogy of university tak sama dengan pedagogy dengan personalization. That's the point. The pointnya di situ. So, jadi maknanya personalization meaning that the pedagogy must address personal student punya needs and pace of learning. Sebab itu dalam curriculum kita sekarang, dia telah menggunakan apa dia panggil competency based learning. Competency based learning ini dia sebenarnya mengambil kira
individual student dan pace of learning student. Sebab mengikut, we must remember ya, competency based learning ini dimulakan oleh Benjamin Bloom. The idea of competency based ini Benjamin Bloom yang mulakan, yang sekarang digunakan pembahagian itu yang daripada dari taksonomi Bloom itu. Kita kena itu yang kita tahu. Tapi sebenarnya Benjamin Bloom dia ada satu idea yang tidak berkembang, tapi sekarang sudah mulai berkembang. Dia kata competency based. Dia punya competency based maknanya setiap pelajar itu dia boleh diajar sampai tahap kompetensi tertentu mengikut pace masing-masing. Tapi Benjamin Bloom tidak ada kaedah untuk ke arah ini. Kemudian dia punya idea itu dikembangkan oleh Thomas Gatsky. Thomas Gatsky pun kembangkan idea itu. Sebab itu dia panggil pace learning berbeza-beza. Sebab setiap orang tu belajar, cara belajarnya dia punya pace berbeza. Tapi dia masih boleh capai kompetensi yang tertentu. Okay. Now, bila ada teknologi yang baru ni, yang sekarang sudah ada personalization, menyebabkan sudah ada satu pendekatan baru. Sebenarnya kita boleh address the competency base ini secara personalization sebab teknologi boleh membantu. Sebab teknologi kita boleh personalize according to the student. Sebab itu sekarang, zaman sekarang timbul perkataan personalization sebab teknologi sudah boleh membantu besok belajar itu. Meaning that pedagogi kena berubah lah. Tak boleh lagi kita style uniformity. Kita buat personalization. This is the basic of pedagogy. Bagaimana caranya? Macam-macam lah kita buat. Ada orang buat flip classroom. Sebab itu kita kata learning open space. Kita boleh belajar bukannya dalam bilik darjah begini saja. Kita boleh belajar di mana-mana. Dalam flip classroom itu kan kita belajar bukan saja di sekolah, tapi sebelum datang sekolah dia sudah belajar di rumah dulu. Dia flip classroom. Dan kita boleh design kita punya course itu according kepada pelajar. Okey, sampai tahap ini kamu mungkin dalam masa 2 jam, kamu mungkin dalam masa 4 jam, kamu mungkin dalam 1 hari. Tapi setiap orang boleh sampai kepada tahap ini. Dengan yang case yang berbeda ada. Saya baru sampai situ. Kita punya problem sekarang. It's not so much kepada perubahan itu. Semua kalau kita cakap gitu semua cikgu kata okay, good. Memang kami nak ke arah itu, tetapi bila sebut tetapi itu bukan maknanya dia tak mau belajar, tapi maknanya dalam pendidikan ini bukan masalah di Malaysia. Ya, bila saya sebut ini jangan ingat ini masalah di Malaysia, masalah seluruh dunia. Semua sistem pendidikan masalahnya kita berada dalam satu sistem yang dipanggil sistemik. Sistemik maknanya kalau you nak ubah sini, semua kena berubah. Kalau kita nak ubah guru itu, ingat kita boleh buat perubahan guru tu berubah guru tak boleh. Pengetua kena berubah, ibu bapa kena berubah, PPD kena berubah, GPM kena berubah, kementerian kena berubah, menteri-menteri kena berubah, seluruh sistem kena berubah. We are, kalau orang ini panggil a man is not an island. Maksudnya kita bukan terasing dari orang lain. Sistem kita ni bukan terasing. Sekolah tu bukan satu sistem yang terasing daripada masyarakat, terasing daripada sistem-sistem yang lain. Sebab itu bila guru nak buat, kita ambil sajalah problem base apa ni kita panggil apa ni PBS ini. Daripada hitam, daripada putih ke hitam ataupun hitam ke putih itu yang tengah-tengah tu kelabu kan banyak. Kita tak dalam kelabu tu kita tak tahu sama ada kita berada di putih atau di hitam. Paham tak maksudnya? Kalau kita buat satu warna yang daripada putih ke hitam atau hitam ke putih, dia perubahan warna tu ada yang kelabu tu kan. Kita kalau kita tengok daripada jauh kita nampak, tapi kalau kita berada kita tidak tahu kita dalam putih ke dalam hitam. Faham maksud saya? Itu yang kabur-kabur itu maksud saya tu yang transisi tu. Jadi yang transisi itulah yang sebenarnya cabaran kita sebagai pemimpin. Bagaimana kita menguruskan transisi? Saya bagi contoh.
dari segi teknologi ni. Kita sebut kita ni zaman teknologi, tapi ada dalam dunia ni yang masih lagi zaman industri 1, masih ada lagi dunia ni. Negara di negara kita ni, ingat semua pergi kan? Industri 3 kan? Pasti ada lagi industri 1. Masih analog lagi. So jadi macam mana kita nak mengurus transisi ni kan? Perubahan itu sebab manusia berbeza-beza. So jadi dia, saya punya nasihat lah. Kita aware semua. Sebab itu saya katakan tadi, bukan maknanya infrastruktur itu tidak penting. Saya di antara orang yang akan all out, mesti menjadi tanggungjawab kerajaan untuk memberikan infrastruktur supaya kita tidak ketinggalan. Tetapi kita jangan lupa dalam education ini, dia ada basicnya. Macam saya sebut tadi, pedagogi tidak berubah. So, jangan tunggu semua ada, baru kita nak ubah pedagogi. That is my point. Itu point saya. Perlukah personalization itu menunggu semua teknologi itu ada baru kita nak buat personalization? Tidak kan? Sebab ada bantu berfikir itu, tanpa digital teknologi pun boleh buat ada bantu berfikir. Cuma kaedah cara kita berhubung dengan murid kita. Kalau kita bagi murid itu semua jawapan, sampai bila dia tidak berfikir? Jadi bagaimana kita belajar dia berfikir kalau kita hanya soalan? Kita bimbing dia bagaimana jawab soalan itu. Tanpa digital pun kita boleh ajarkan. Alat bantu berfikir itu. Itu poin saya. Tapi kalau ada alat bantu digital lagi bagus lah. Tapi kalau tidak ada, apakah kita tidak boleh buat personalization? Itu masalahnya. Bagaimana kita nak mengurus perubahan itu? Bukan mesti infrastruktur, mesti ada semua baru kita nak ubah pedagogi. Okay, itu faham ya? Yang itu paham. So jadi kita bagi tahu guru-guru kita, perubahan dalam menyediakan pengalaman pendidikan yang berkualiti ini, jangan tunggu semua alat mesti ada. Kita gunakan apa yang ada saja ini untuk kita memulakan perubahan. Kalau dah ada nanti, lagi mudah kita. Tapi jangan tunggu. Okey, nah itu poin pertama. Poin kedua, kata sebut tadi yang segi peralatan apa semua tu kan? Murid ada. Hah? Murid ada. Di bawah. Mindset klasik itu. Membawa ke orang bawah. Okay. Saya nak jawab yang itu. Sebab saya kata perubahan tidak mudah. Kita rasa bagi kebenaran bawa. Bagi saya dua contoh. Dua negara yang paling maju. Jepun dengan UK. Jepun, saya dah pergi lama dulu sebelum saya bersara. Tidak pernah benarkan bawa telefon di sekolah. Sebab dia bukan fikirkan benda itu tak bagus, tapi ada side effect yang menyebabkan berlaku. Jadi dia tidak benarkan bukan kerana benda itu tak bagus, tapi ada benda lain yang dia nak kawal. Sebab ingat, pendidikan itu kan dia ada benda-benda, ada 4 fungsi kita tadi itu, ada benda lain yang menyebabkan mempengaruhinya. So dia tidak benarkan. So dia ada. So jadi maknanya transisi itu tidak semudah itu. Mungkin sekarang saya tak tahu lah. The latest 1 bulan yang lepas, 2 bulan yang lepas, tahu apa yang berlaku di UK? Dia tidak benarkan pelajar yang sudah ada satu dasar, tidak benarkan pelajar yang buat telefon. Itu UK. So, saya bukan kata betul bagus tak bagus. Saya nak tengok what is the reason behind that. The reason behind that apa dia? Maknanya dia ada benda lain yang dia nak kawal. Mungkin dia akan, mungkin saya tak tahu. Tapi saya kalau dapat artikel saya akan bagi. Dia mungkin soalan yang paling besar. Sebab itu bila mengurus perubahan itu mengurus risiko. Mengurus risiko ni, you kena sebagai pemimpin you kena tahu you mengurus risiko mana yang lebih tinggi. Buat masa ini kesesuaiannya di mana? Prioriti dia apa? Ya. Jadi bila kita sebagai pemimpin, kita boleh mengurus risiko. Itu dipanggil mengurus risiko. Jadi kalau macam UK sudah tidak membenarkan pelajar-pelajarnya bawa telefon, maknanya mesti ada benda lain dalam kepala orang tu. Pengubah dasar itu menyebabkan dia tak suruh bawa telefon.
seolah-olah dia regress ke belakang. Kalau ikut pemikiran kita lah kan, sebab dalam zaman sekarang kan dia ke belakang. Tapi takkanlah di UK itu yang lebih advance daripada kita berpikir begitu. Mesti ada benda lain yang saya pun tak tahu. Tapi saya rasa di antaranya risiko bawa telefon pergi sekolah menyebabkan dia budak tidak belajar ke apa, saya tidak tahu. So, jadi mesti ada sebab sama macam Jepun. Dan banyak negara lain begitu. Dan dia ada benda-benda yang mungkin pertanyaan pokoknya, apakah tidak ada telefon dia tidak boleh belajar secara digital? Contohnya kan, banyak benda lain. So, jadi benda ni kena berhati-hati dan kena lihat benda. Tidak secara begitu saja. Sebab itu, the latest saya baca dulu lepas. Kalau kita di Malaysia, pendidikan wajib tu, kalau kita tidak hantar anak ke sekolah, boleh kena kan? Boleh kena denda, boleh kena buat di mahkamah kan? Pendidikan wajib sebenarnya kalau ada bapa tidak hantar anak ke sekolah, kita boleh denda. Tapi you tahu di UK sekarang ni, baru jadi pas dia punya ibu bapa yang anaknya tidak bersekolah, tidak hadir sekolah 1 minggu berturut-turut 7 hari begitu, boleh didenda. Denda apa tuh? Bayar. Berapa pound nggak boleh bayar? Dibayar. Lu nggak kena bayar. Sama nak kena bayar. Dia pas dulu. Saya bicara kalau di Malaysia buat begitu, anak yang tidak hadir sekolah 7 hari, bapaknya buat apa tau? Daripada aku bayar denda, bagus anak aku tidak pergi sekolah langsung. Drop out terus, kan? So jadi, you see, cara pikir tu, kita kena di Malaysia kalau buat begitu tak sesuai, tapi di sana lain kan? Iya. So jadi sebab ini saya bincangkan ini dari segi pengurusan perubahan. Sebab itu kebijaksanaan kita di semua perangkat. So, sebab itu kita kena tahu keutamaan kita di mana. Pemimpin pendidikan ini kita kena tahu keutamaan kita di mana. Bila kita buat ini, mesti ada orang kritiknya. Tapi kita clear ke mana kita nak bawa. Kita mesti clear ke mana kita nak bawa. Kalau tak nanti, kita akan sekejap sana, sekejap sini, akhirnya we are go nowhere. Pusing-pusing di situ saja. Tadi kita bincangkan kepemimpinan pendidikan punya peranan tadi. Sekarang saya nak masukkan. Cabaran kita besar, kalau kita dah tahu misi kita sebagai pemimpin pendidikan digital ini, tidak kira di perangkat manapun, kita mesti tahu misi kita. Misi utama kita sebagai pemimpin ini ialah untuk menyediakan pengalaman, pembelajaran yang berkualiti tinggi kepada anak didik kita. This is kita punya misi. Tak kira kita berada di mana. Cuma kita punya skop peranan itu berbeza-beza. Kan? Contohnya kalau kita di PBG, kita beri support, professional support kepada guru kita untuk memastikan dia boleh memberikan pengalaman pelajaran yang berkualiti. GPN, kalau di kementerian itu dari segi dasar, dari segi kurikulum dan sebagainya, kita berkualiti lah untuk memastikan dia turun ke bawah dengan baik dan memberikan supporting system dari segi fizikal dan sebagainya supaya suasana pembelajaran itu memberikan pengalaman pembelajaran yang baik kepada didik kita. This is misi pertama kita, mesti clear tu. Sebab itu kalau ini tidak berlaku, the rest tidak akan wujud. Kemudian kalau kita lihat dari segi pendigitalan di Malaysia ni, kalau kita tengok slide yang saya kongsikan ini, saya ambil secara ringkas ya perkembangan pendigitalan di Malaysia. Saya ingat lagi tahun 80-an bila kita mula-mula memperkenalkan komputer ini, kita dipanggil computer lab ataupun manual komputer pada ketika itu. Saya terlibat di perangkat awal ini dalam menghasilkan manual komputer di perangkat di Sabah ni. Saya yang terlibat. Kita banyak lebih kepada keupayaan teknikal, fizikal, macam mana menggunakan komputer dan sebagainya. Itu banyak habis masa kita di situ saja. Tapi at least kita starting point-nya dah mula adopt tahun 80-an. Kemudian lepas tu kita ada dasar smart school, sekolah bestari. Ya. Sekolah bestari itu kita membestarikan sekolah apa kan. Maksudnya setiap sekolah itu dia diberi manual komputer dan sebagainya. All basic bestari.
itu tahun 90-an gitu sampai tahun 2000. Kemudian kita pergi One Vistarinet. One Vistarinet ini dia lebih kepada connectivity. Ingat kan? Connectivity kepada seluruh sekolah, 10,000 buah sekolah. So kita perkembangan ini sebenarnya dari segi infrastrukturnya bagus. Kita kembang. Walaupun connectivity pada ketika itu tidaklah sebaik macam sekarang kan, sudah punya 5G dan sebagainya, tapi kembangannya baik. Dan kalau kita perhatikan yang dalam grade, dalam computer lab, smart school dan juga One Vistari, istilah yang popular ketika itu ialah ICT. Bukan celup pong, di Terengganu tu ICT. Tapi ICT di sini lebih kepada apa dia? Information, communication dan teknologi. Sebab itu pada ketika ini computer lab, smart school dan One Vistari ini saya namakan sebagai teknologi paradigm. Pada ketika ini tidak timbul misi pendidikan yang sepatutnya berlaku, iaitu menyediakan pengalaman pembelajaran yang terbaik. Maknanya dia fokus pada learning part. Istilah itu tidak timbul. Istilahnya ICT. Lebih kepada teknologi. Tidak ada learning part pun yang dibincang pada detik ini. Yang dibincang learning part ini kita sebagai guru. Sebab itu kata Justin Wright tadi yang saya bincangkan itu, tidak ada perubahan. Pendidikan itu tidak berubah. Teknologi datang. Macam inilah. Teknologi datang tapi tidak berubah. Dia dia punya the point of discussion tentang learning education ini apabila berlakunya COVID. Bila COVID berlaku, orang dapati actually Malaysia di antara yang advance daripada segi persiapan teknologinya ni. Sebab kita sudah ada, ingat kita dah 3 ni, dah ada. Kita pun gunakan benda itu, tetapi kita dapati cara pengajaran kita betul-betul tidak apa ni, tidak dapat membantu. Cara murid belajar, cara guru mengajar, sebenarnya teknologi itu tidak membantu. Walaupun ada. Jangan kita yang tak ada lah, yang ada kan tidak membantu. Sebab apa? Sebab kita terlalu obses kepada the technology, the learning technology paradigm itu. Dan ketika inilah di seluruh Malaysia sudah timbul satu istilah baru dipanggil digital, and the first time in the history tentang teknologi timbul kataan learning. Now dia synchronize dengan misi pendidikan kita tu, to provide the learning experience yang berkualiti. So this is digital learning sudah mula dalam post-COVID ini. Dan di sini yang sudah pergi kepada the learning paradigma pembelajaran. Yang sepatutnya yang kena berubah itu ialah the pedagoginya. Yang utama. So sebab itu saya kata, bukan saya kata infrastruktur tidak penting. Tetapi kalau kita boleh prioritize keutamaan kita kepada the pedagogy, the learning paradigm itu, baru kita boleh optimize the teknologi digital yang kita terima. Kalau tak nanti kita tak boleh. Kita akan balik to the square, back to the square seperti mana kata kepada Justin Wright tadi. So sebab itu pemimpin pendidikan pada saya misinya ialah untuk memastikan pengalaman pembelajaran murid itu diberikan dengan cara yang paling berkualiti. Terutama kalau dia menggunakan digital teknologi ini, pastikan digital learning yang boleh membantu dia berfikir secara berkualiti itu dapat kita laksanakan. That's apa yang kita panggil the learning paradigm. Mesti ada dalam pemikiran pemimpin digital dalam zaman sekarang ni. Pemimpin digital pendidikan itu. Ya. Itu Datuk. Seterusnya Datuk, kita bercerita pula tentang konsep learning science. Pemantapan konsep learning science kepada para pemimpin pendidikan, khususnya di sekolah. Kita Datuk jelaskan. Okay. Yang ini ada kaitan dengan yang tadi tu. Ya. Bila kita bincang tentang apa itu learning experience untuk belajar kita, misi lah. Saya nak kongsikan ini sebelum kita pergi kepada the learning science tu, kita sedang tengok apa yang perlu kita lakukan secara lebih detail kepada guru kita juga kepada pemimpinnya. Kalau kita tengok yang ini, yang
Ini salah satu buku yang the latest book tahun-tahun ini yang ditulis oleh siapa ni, Fiona Aubrey Smith dan juga Peter Twilling. Ini ada dua. Buku ini bagus. Dia membincangkan from education technology to pedagogical technology. Okay, kalau kita tengok dalam cerita ini lah. Ingat tadi saya bincang sebelum ni, kita bincang tentang teknologi paradigm. Sebelum ini, cara kita adopt teknologi dalam pengintegrasian teknologi dalam sistem pendidikan, dia banyak menggunakan apa yang dipanggil educational technology ataupun EdTech. Dalam itu punya sistem kita panggil teknologi pendidikan sebab itu kita ada bahagian teknologi pendidikan kan itu Kadang-kadang dia akronim kan teknopen kan, karena dia akronim teknologi pendidikan ya. Itu sebenarnya educational technology punya paradigm sebab dia integrate itu. Sebab dalam educational technology tendensinya ia fokus kepada how to use the technology efficiently dan effectively. Sebab dia integrate begitu. Sebab itu ingat dalam unit kita menggunakan teknologi komputer pada peringkat awal tu, kita banyak habis masa macam mana menggunakan komputer dengan baik. Sebab kita tidak ada pada ketika itu apa yang dipanggil learning paradigm. Kita ada maksud teknologi paradigm dengan lain. So jadi educational technology ni kalau di barat banyak dipengaruhi oleh syarikat-syarikat besar. Contohnya macam kalau kita kalau macam Microsoft kan banyak dia gunakan itu. Sebab ingat ya, satu kita kena ingat, teknologi tidak pernah dibangunkan untuk membantu cikgu. Tidak pernah. Teknologi dibangunkan untuk benda lain, bukan untuk pendidikan. So, jadi kita integrate itu. Sebab itu bila kita integrate, cara pertama yang kita buat, macam mana kita boleh master teknologi itu. Selepas itu boleh berlaku pengintegrasian untuk membantu sekolah. Sebab itu dipanggil, dia punya perspektif ialah teknologi paradigm. Okay. Tetapi kajian menunjukkan, yang saya sebutkan tadi, sebenarnya teknologi sahaja tidak boleh mengubah pendidikan. Dan ini kajian yang berterusan berlaku. So akhirnya timbul satu gerakan baru, apa yang dipanggil PedTech itu, ataupun pedagogically led technology. Maknanya you kena ubah perubahan itu dengan merubah pedagogi. Dan ini pendekatan yang dibawa sekarang ini, sebab dia kata pedagogically led technology ini focus on the needs of the learners. Ya? Maknanya isu besarnya ialah isu pedagogi, bukan isu teknologi. Ya? So, now kita pergi detailnya macam mana. Ini konsep yang berbeza di antara dua ya. Di antara EdTech dengan pedagogical technology. Okay. Educational technology, tengok di luar itu. Kan bila kita sebut pendidikan, dia ada tiga. Kita bincang soal curriculum, kita bincang soal assessment, dan kita bincang soal pedagogi. Ini biasa pada kita kan, kita bincangkan. So apa yang berlaku bila menggunakan learning teknologi punya pendekatan ini? Kita ada teknologi itu akan menentukan bagaimana kurikulum itu dibangunkan, menentukan bagaimana assessment itu dibuat, menentukan bagaimana pedagogi itu dilaksanakan. Maknanya apa dia? Teknologi ibaratkan tukul. Apa saja dia jumpa semuanya paku. ketuk. Jadi maknanya apa yang kita buat ni, sama ada kita punya pedagogi, sama ada kita punya assessment, sama ada kita punya kurikulum, mesti subsume, mesti tertakluk kepada teknologi itu. Bukan teknologi itu subsume kepada kita. Balik. Itu yang kembali. Ya, sebab itu yang jadi masalah besar kita. Betul. Kan? So ini dipanggil educational technology sebab ditentukan daripada luar. Dan ini kaedah inilah yang menyebabkan apa disebut oleh Justin Wright tadi itu dan juga disebut oleh
Kentaro Toyama dan disebut oleh Michael Fulop. Di sini tokoh dia kata teknologi tidak pernah mengubah pendidikan. Inilah sebabnya. Sebab dia alien dari segi pendidikan itu. Dia tukul yang melihat semua ini sebagai paku. So, sebab itu akhirnya timbul satu pendekatan yang betul-betul ingin menyelesaikan masalah pendidikan ini dipanggil PEDTech. Pedagogical Led Technology. Bukan teknologi itu tak bagus, tapi kita mesti bermula dengan tengok yang di sini tu. Dia mesti bermula daripada kanan, dia tengok kurikulum. Dia mesti bermula daripada pedagogi. Okey, nampak tak? Kan? Teknologi itu dia bergantung kepada values and belief. Values dan belief itu ialah berada dalam diri guru dan pengetua, pemimpin sekolah. So yang kena berubah itu, kalau nak mengubah pedagogi itu, sebab pedagogi itu akan mempengaruhi assessment dan juga kurikulum. Kan? Sebab itu pedagogi sebagai asasnya. Bila ubah pedagogi itu, dia akan mempengaruhi values dan belief. Values dan belief ini berada dalam diri guru dan pengetua. Sebab itu yang kena ubah dulu. Apa dia punya pendirian terhadap personalization? Kalau dia masih anggap murid dia macam cara dulu, dia tak akan berubah pedagogi dia. Tidak berubah. So, itu yang kena diubah dulu dan kena dibantu dia untuk mengubah itu. Sebab itu saya kata, bila kita nak mengubah, bukan saja teknologi itu, tapi bila kita nak mengubah pedagogi itu, kita kena tahu satu, kita punya memahami keperluan pelajar, personalization. Yang kedua, kita mesti peka kepada dapatan-dapatan baru bagaimana manusia itu belajar. Banyak cara yang ada sekarang ni. Teknologi itu, tengok teknologi yang di atas itu. Teknologi itu salah satu cara aja. Menggunakan teknologi manusia belajar yang atas sebelah kanan tu kan. Banyak lagi cara lain yang kita boleh manfaatkan. Maksudnya apa? Maksudnya kita sebagai pemimpin pendidikan digital dan guru-guru mestilah sentiasa belajar benda-benda yang baru. Pembelajaran sepanjang hayat. Ya. Dan inilah peranan pemimpin digital di peringkat sekolah, di peringkat PPD, di peringkat UPN untuk membantu guru-guru kita. Sebab kita tak boleh bagi guru kita bersendirian. Kita kena bantu. So inilah di antara benda yang saya rasa perubahan yang kita nak bawa daripada EdTech, Educational Technology, kepada Pedagogical Lead Technology untuk memanfaatkan perubahan dalam post-normal time. Kasihnya EdTech to PEDTech. Saya tertarik dengan Datuk punya slide itu. Kalau dulu kita nampak learning sciences tu kan, kalau dulu kita bercerita bidang-bidang berkaitan sains lah. Tapi kalau kita tengok di slide Datuk sendiri, antropologi itu sendiri, linguistik itu sendiri, maknanya benda tu memang cabang-cabangnya memang banyak untuk learning sciences tu. Dan inilah orang kata Datuk keperluan yang perlu ada terhadap seorang pemimpin pendidikan, terlebih-lebih lagi dalam pemimpin pendidikan digital itu Datuk sendiri. Cukup-cukup menarik how people learn itu sendiri. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pandangan yang telah diberikan oleh Datuk sebentar tadi, bagaimana kepimpinan pendidikan, pertama dari peringkat KPM, JPN, BPD, sampailah peringkat sekolah, dan yang kedua, Datuk telah pun menerangkan tentang learning sciences ni. Kalau seperti saya katakan tadi, kalau dulu masa kita yang ada perkataan-perkataan sains saja, tapi sebenarnya untuk learning sciences tu bukan merangkumi sains saja. Yang kalau kita nampak Datuk tunjukkan dalam slide itu, linguistik, antropologi, culture, education itu sendiri, sosiologi. Jadi orang kata cukup-cukup luas cabang tersebut Datuk. Terima kasih Datuk atas penerangan kupasan isu ini. Saya rasa tuan-tuan dan puan-puan yang berada di studio juga bersetuju dengan pandangan yang telah diberikan oleh Datuk sebentar tadi. Yang berkata Datuk, sudah tuan-tuan dan puan-puan, kita telah masuk ke soalan yang terakhir. Jadi untuk itu Datuk, soalannya berbunyi macam
seperti ini, dalam konteks pembangunan pendidikan Malaysia Madani, kita akan bercerita tentang cabaran kepimpinan pendidikan untuk memantapkan kepemimpinan sekolah terhadap pelaksanaan pendidikan digital, khususnya di sekolah itu sendiri. Mohon pencerahan daripada Datuk. Persilakan. Ya. Saya mau rumuskan begini lah, supaya kita boleh clear. Itu saya selalu sebut dalam pendekatan Malaysia Madani, salah satu ras yang paling penting ataupun the big ideas yang ada pun the guiding ideas dalam Malaysia Madani itu, yang pertama sekali kita kena faham yang disebut human dignity. Macam mana kita mengangkat kemuliaan setiap insan, setiap manusia yang ada, warga yang ada di Malaysia. Sebab tidak kira apa kita buat, kalau kita tidak boleh mengangkat kemuliaan setiap insan, itu maknanya dia tidak subsume kepada keperluan dalam Malaysia Madani itu. Sebab itu perkara yang paling pokok dalam itu ialah prinsip pertamanya ialah membangunkan insan. Sebab itu kalau kita sebagai guru, sebagai pemimpin pendidikan, cara kita mengangkat kemuliaan anak didik kita, di pengalaman sejujurnya, cara kita mengangkat kemuliaan anak didik kita supaya dia memenuhi empat tujuan pendidikan yang kita ketahui, untuk mengangkat potensi dia, memberikan dia nilai-nilai, menjadikan warga negara dan menjadikan dia kepada masa depan untuk bekerja. Itu basic ketiga pendidikan, berikan mereka ilmu yang bersesuaian untuk dia hidup ke depan, baru boleh terangkat dia punya kemuliaan. Yang kedua, berikan dia kemahiran, kompetensi yang bersesuaian untuk masa depan. Dan yang ketiga, pastikan dia punya adab dan akhlak yang baik untuk dia jadi seorang manusia, baru terangkat kemuliaannya. So kalau kita di peringkat sekolah, sampai sekolah tidak menyediakan tiga-tiga benda ini, maknanya kita bukan mengangkat dia menjadi manusia yang punya harga diri, mungkin turun. Itu satu. Kemudian bila kita menyediakan semua ini, sebab itu dalam Malaysia dia mesti ada satu basic principle yang dipanggil PNP, iaitu post normal time, zaman pasca normal. Jadi kita menyediakan untuk memenuhi keperluan zaman pasca normal. Di antara yang kita bincangkan banyak lagi dalam zaman pasca normal ialah rumpuhan teknologi tadi. Ya, di awal-awal tadi. Teknologi digital. Sebab kalau kita tidak menyediakan untuk cabaran zaman teknologi digital, kita ada masalah. Okay? Nah, untuk memastikan kita boleh mengangkat kemuliaan anak murid kita supaya bersesuaian dengan cabaran zaman pasca normal itu, ada satu lagi istilah dalam Malaysia Madani itu yang relevan, yang dipanggil the guiding principle yang berkaitan dengan sistem tata kelola. Kalau Perdana Menteri dibincang sistem tata kelola itu banyak dari segi ekonomi, keterisan rasuah, keterisan integriti dan sebagainya. Bagaimana kita nak kaitkan dalam sistem pendidikan? Kalau umpamanya dari segi pengurusan kewangan berlaku keterisan daripada atas sampai bawah. Nah, dalam sistem pendidikan kita kena tanya soalan yang paling relevan kepada segi keterisan. Berlaku tidak keterisan pembelajaran daripada kementerian sampai kepada anak? Kenapa berlaku keterisan pembelajaran daripada kementerian turun pergi GPM, turun pergi PPD, turun pergi sekolah, turun kepada pemimpin, turun kepada guru, sampai ke anak murid? Kalau umpamanya kurikulum itu 100%, kurikulum yang sampai ke bawah dengan murid itu mungkin 10%. Maknanya ada keterisan berlaku. Di mana keterisan? Keterisan berlaku kerana
misi kita tidak tercapai. Apa misi kita? Untuk menyediakan kualiti pengalaman pembelajaran yang terbaik. Daripada Kementerian daripada JPM, kualiti pengajaran pembelajaran itu ada keterisan. Daripada JPM, pergi PPD ada keterisan. Daripada JPM, pergi sekolah ada keterisan. Daripada guru kepada murid ada keterisan. So, jadi bagaimana kita di setiap perangkat ini memastikan tidak berlaku keterisan dalam penyediaan pengalaman pembelajaran yang berkualiti. Mungkin kalau kita ambil peruntukan tidak sampai dengan baik. Kita ambil peruntukan kan? Suasana kelas kita kipas pun tidak ada. Cuma kondusif itu kelebihan fizikalnya. Boleh ambil bincang benda lain lagi dari segi professional development guru itu, pembangunan profesional guru itu pun ada keterisan yang memberi kesan. Kesejahteraan guru, beban tugas guru pun memberi keterisan kepada pengalaman pelajar. Sebab guru yang pergi sekolah itu dia ada problem. So, jadi semua faktor-faktor itu dia dipanggil sistemik punya faktor. Semua kena ambil peranan supaya tidak berlaku keterisan pengalaman pembelajaran yang berkualiti yang negatif. So, jadi yang menjadi asas kepada Malaysia Berdana ini memastikan keterisan tidak berlaku supaya kita dapat memberikan pengalaman pembelajaran yang baik itu menghasilkan anak yang terangkat di punya harga diri kemudian. Yang ini tanggungjawab kita. So, saya rasa ini ada kaitan dengan zaman pasca normal yang kita hadapi sekarang ini yang benar-benar menjadi cabaran kepada kita. Wallahualam. Oh, terima kasih Datuk. Tuan-tuan dan puan-puan, pandangan yang telah diberikan oleh Datuk tadi adalah dalam konteks pembangunan pendidikan Malaysia Madani. Saya ulang sekali lagi, ada 6 utama, iaitu kemampanan, kesejahteraan, daya cipta, hormat, keyakinan dan juga ihsan. Dan apabila kita bercerita tentang cabaran tadi, jadi saya tertarik cabaran kepimpinan pendidikan itu perkataan ketirisan, Datuk. Kan? Ketirisan. Jadi bagaimana seorang pemimpin itu dapat memantapkan lagi kepahaman diri dia, khususnya yang kita bicarakan pada hari ini, pelaksanaan pendidikan digital di sekolah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Datuk, kita akan buka sesi soal jawab. Untuk itu saya persilakan mungkin 1, 2 atau 3 orang yang sekarang berada dalam studio untuk bertanya kepada Datuk berkaitan webinar kita pada kali ini. Mohon tuan-puan nyatakan nama dan daripada mana. Dipersilakan. Ya, dipersilakan. Mikrofon. Terima kasih yang moderator. Saya Markus Habib dari SMB Warnau dan mewakili PKI Indonesia sama tuan-tuan. Soalan saya berkaitan dengan perempuan teknologi dan sangat jelas di peringkat sekolah, terutama sekali di luar sana, di mana pelajar lebih seluruh dengan teknologi yang mereka guna di luar sekolah berbanding dengan di sekolah. Dan terima kasih atas nasihat dan atur tentang apa yang sepatutnya dilakukan di guru dan yang kita lakukan oleh pemimpin untuk memastikan pelajar-pelajar ini memanfaatkan teknologi. Pandangan saya dan mungkin Datuk setuju tentang kita tidak dapat melaksanakan misi pendidikan yang berkualiti ini, terutama sekali di dalam mengawal teknologi, sebab tidak ada sumber kuasa untuk mengawal penggunaan di luar sekolah. Jadi saya yakin perlu ada kerjasama di antara sekolah dengan murid, guru dengan ibu bapa, ya, dan masing-masing ada peranan masing-masing. Jadi limited kita di sini ataupun berhak kita di sini adalah kita tidak dapat, maksud saya di sini adalah PPM atau bagian pendidikan di pihak sekolah tidak ada kuasa, tidak ada saluran untuk bekerjasama ataupun memberitahu, mendidik para ibu bapa di kawasan itu. Dan oleh itu saya minta pandangan Datuk tentang bagaimana kita memastikan semua stakeholders ini dapat sama-sama berada di dalam landasan yang sama untuk memastikan misi kita itu. Kedua,
perkara yang kedua lagi adalah berkaitan dengan nasihat Datuk kepada para guru dan para pemimpin berkaitan dengan apa yang dikatakan sebagai penyampaian pendidikan berkualitas secara optimal. Itu ya. Terima kasih atas soalan yang diberikan. Dipersilakan yang berwakil Datuk. Soalan itu bagus. Pertama saya reverse ke jawapan daripada yang soalan kedua sampai yang disebut soal delivery delivery dalam pendidikan penyampaian. Sebab itu tadi saya sebut soal kecerisan itu ialah delivery. Sebab itu asas kepada delivery itu ialah kalau kita sebagai kira-kira bidang apapun ialah integriti. Kecerisan tidak berlaku jika sekiranya integriti itu menjadi amanat. Sebab integriti itu dalam diri kita. Maknanya kita integriti itu maknanya kita compact maknanya kita tidak terpisah dalam diri kita. Jadi integriti jadi terpisah. Jadi penyampaian itu berkaitan dengan integriti kita untuk memastikan kecerisan berlaku. Itu pertama. Sebab kecerisan pembelajaran tadi tidak berlaku. Yang boleh menyumbang pada kecerisan itu banyak, sama ada berbentuk fizikal ataupun bukan fizikal. Jadi tengok peranan masing-masing itu di mana. Kalau JPN itu mana, PPD itu di mana. Sentiasa soalan pertanyaan kita tanya dalam delivery ini ialah apakah aku ni menjadi punca kepada kecerisan yang berlaku. Kalau berlaku, apa yang perlu saya buat di peringkat PPD, apa yang saya buat di peringkat JPN, dan apa yang saya buat di peringkat KPM untuk memastikan tidak berlaku kecerisan dan di peringkat sekolah. Itu satu. Yang kedua tadi, soalan yang paling relevan. Sebab saya perhatikan satu masalah besar kita sekarang. Kita terlalu obses dengan teknologi, terutama teknologi digital. Seolah-olah teknologi ini membawa kita satu kaedah yang sampai kita terlupa kita ni manusia. Sampai kita lupa kita ni manusia, sampai kita ada satu perangkat kita terlalu obses dengan AI, dengan artificial intelligence dan sebagainya yang hebat apa semua ni kan. Nah, saya ambil begini sebab bila kita bincang dengan parent dan sebagainya kan, kita kena bagi dia clear sebenarnya rumpuhan teknologi digital dan sebagainya hanya adalah satu fenomena. Akan datang kita tidak tahu apa lagi teknologi ya, tetapi yang paling penting apa yang berlaku sekarang yang dipanggil teknologi digital yang sebut sekarang yang AI itu artificial intelligence ini, dia sebenarnya adalah satu perubahan teknologi yang mengambil sebahagian daripada fungsi manusia, bukan mengambil keseluruhan fungsi manusia, dia mengambil sebahagian daripada fungsi manusia. Seperti contoh, orang kata sekarang machine learning. Machine learning sekarang ni ialah dia adalah mesin yang boleh belajar. Tapi pembelajaran machine learning, tahu apa dia? Dia hanya belajar berdasarkan data yang sedia ada. Seperti saya sebut tadi kan, artificial intelligence sekarang ni, yang kita sebut yang dibuat oleh ChatGPT, yang popular sekarang. Peringkat awal dia menggunakan 500 bilion data untuk diproses. Daripada 500 bilion data besar, dia train artificial intelligence itu untuk berdasarkan itu saja dengan data yang sedia ada. Okey, dia hanya berdasarkan itu dia boleh menghasilkan jawapan yang efisien, yang boleh bercakap daripada kita. Sebab itu kalkulator lebih cakap daripada manusia berfikir untuk mengira kan? Tetapi tidak pernah kalkulator itu lebih baik daripada kita. Sama juga dengan artificial intelligence ni. Dia tidak boleh macam mana hebat pun, dia hanya berdasarkan kepada binary 101010. Data itu di-convert jadi binary 1010 jadi data, dan dia hanya berfikir kepada data yang sedia ada. Dia tidak boleh keluar daripada data sedia ada. Sedangkan kita manusia, kita bukan binary, kita multinary. Multinary, kita ada mata, kita ada telinga, kita ada rasa, kan? Kita ada bau, kita ada rasa lidah, kita ada perasaan.
Ya, macam-macam kita ada. Kita ada kejiwaan yang tidak ada kepada artificial intelligence. Sebab itu kita bukan nak menjadikan anak murid kita menjadi human digital. Kita nak menjadikan anak murid kita sebagai human being, sebagai manusia. Mengangkat dia sebagai manusia. So kalau dia terlalu obses dengan dia punya alat digital itu, dia akan, kata orang tu, dia akan hidup jadi macam digital itu, bukan hidup sebagai manusia. Sebab itu sekarang dulu kan, bila kita tahun 60-an, 70-an, bila kita tengok TV itu, satu kampung tengok TV yang sama. Hari Khamis, saya ingat lagi zaman itu, hari Rabu, malam Rabu, malam Khamis, kampung saya ada satu TV saja, satu rumah saja. Semua pergi rumah itu tengok TV, kita terapi. Pakai apa? Pakai bateri. Pada ketika itu, TV merupakan alat sosial yang menghubungkan satu kampung. Kan bagus itu untuk manusia kan? Setelah kita bercerita sama-sama kita. Sekarang telefon ini memisahkan satu family. Rumah yang sama, tengok cerita Perambil saya kan. Satu bapa dia di bilik sini, anak dia di bilik sana, anak dia di bilik sana. Tak pernah berjumpa satu rumah. Sebab masing-masing gunakan. Jadi maknanya digital ini bukan memanusiakan kita, memisahkan kita daripada. So jadi kalau kita tidak boleh gunakan alat ini dengan baik, kita menjadi human digital, bukan jadi human being. Itu maksud saya. So jadi bila kita beritahu dengan parent itu, ada ketika pembelajaran menggunakan digital ini bagus, tetapi pembelajaran manusia ini jauh lebih baik. Ya, jadi kita kena beritahu anak murid kita, kena beritahu dengan parent bahawa mendidik ini bukan itu saja, ada lagi keadaan lain. Ya. Jadi kalau kita boleh selalu sebut begitu, sebab itu pendidikan, disiplin, akhlak penting, emosi penting. Ini hanya salah satu alat yang membantu kita segi kognitif saja, cara berfikir saja, tapi tidak membantu kita banyak daripada benda yang lain. Tapi kalau kita boleh mendapatkan aspek yang positif itu, banyak membantu kita. So jadi sebab itu jangan tenggelam dengan kehebatan digital itu sampai kita terlupa diri kita sebagai manusia. Sebab itu macam saya sebut tadi, digital ini dia hanya proses maklumat yang sedia ada. Tetapi kita manusia, maklumat yang tidak ada dalam diri kita, kita boleh fikirkan, kita boleh berimajinasi, kita boleh ada kreativiti. Yang ini tidak ada kreativiti. Orang Sabah panggil paloi kan. Betul, dia tidak ada kreativiti. Sebab itu, apa yang jadi masalah dalam dunia digital ini ialah oleh sebab dia menggunakan data yang sedia ada ini, bercampur aduk. Data yang betul, tidak betul dia gunakan. Dan hasil yang dia hasilkan itu pun luar biasa. Kadang-kadang mengarut. Bagi contoh, kan kita boleh buat berdasarkan AI, dia boleh gambarkan macam-macam jenis gambar kan, yang cantik, tetapi mengarutnya gambar. Betul tidak? Apa maknanya? Maknanya sistem yang dia ada itu, dia boleh menghasilkan maklumat-maklumat baru, tetapi maklumat yang dia akan hasilkan kemudiannya akan menjadi lebih gibberish. Gibberish ni maknanya mengarutlah. Tetapi kita manusia tidak. Kita sebagai manusia, kita boleh tahu dia punya idea itu mengarut tidak mengarut. Kan? Tetapi dalam digital, cantik, hebat, efisien. Dia efisien saja. Tetapi bila dia menggunakan idea yang mengarut, tambah mengarut, akhirnya mengarut terus. Sebab dia tidak boleh keluar daripada data yang dia ada. Faham tak? Dia tidak boleh keluar daripada data yang dia ada. Kita sebagai manusia, kita boleh keluar daripada apa yang kita ada. Kita boleh imagine ke depan. Dan bila kita imagine ke depan tu, kita ada emotional part, ada spiritual part bila kita melihat ke depan. Tapi ini tidak.
Sebab itu tengok ChatGPT, dia akan beritahu data yang saya gunakan hanya setakat 2021. Apa maknanya? Yang akan datang ni tak boleh punya. Kecuali kita masukkan data. So, saya faham So, saya nak bagi tahu ni the limitations of digital technology ni. Jangan kita rasa hebat betul dia ni. Dia akhirnya boleh membawa kita kepada hal-hal yang mengarut. Sebab kita balik kepada values yang kita ada. Sebab itu soal keagamaan. So it's very important. Soal ketuhanan, soal agama, itu very important. Soal nilai, penting kepada kita. Dia tak peduli. Dia tak peduli nilai. Itu kita penting. Soal hubungan ibu bapa, emosional. So saya rasa yang ini juga di antara 4 macam mana kita nak mendidik anak-anak kita. Masih. Terima kasih. Saya ingat ada satu soalan lagi dari Tuan Nordin. Jadi silakan. Betul. Dato' ada mencatat. Jadi mengikuti risau daripada pikiran studi sekolah. Ini saya tidak pasti sama ada sistem itu memang dibina untuk dipikirkan atau dia tidak sengaja dia pilih. Sudah boleh kita ubah dan kita kena percaya juga dengan sesuatu yang luar biasa, yang luar untuk menghasilkan sesuatu yang luar biasa untuk hasilnya luar atas juga. Dan jika kita tidak sistem itu dari atas terus turun ke bawah dan tolak ke bawah untuk pada perkiraan dan yang lain dari sesuatu kemudian sistem online untuk satu digital gerak kita tidak sedih lari saya untuk bila agaknya kita boleh melakukan trendul meminjam awal dan menggunakan alasan trend dan isian yang boleh kadang-kadang internet kuat tapi sistem itu tidak cukup untuk pengguna oleh lebih 10,000 buah sekolah dalam pengawasan kita guru yang ada. Bila kita menggunakan soalan itu bagaimana mungkin saya refresh soalan. Bagaimana kita boleh memanfaatkan kemudahan teknologi yang ada sekarang digital itu untuk decentralize, memberi otonomi pada sistem-sistem di semua mereka, jangan terlalu centralized, decentralized. Saya berfikir ke arah itu, bagaimana kita nak centralize kan supaya PPD terutamanya dan juga sekolah itu mempunyai otonomi daripada segi pelaksanaan. Jangan sampai pelaksanaan terlalu very structured, itu akan boleh berlaku keputusan banyak. Tetapi kita mesti berhati-hati sebab dalam sistem pendidikan seluruh dunia ada tidak semestinya decentralized itu the best, tidak semestinya centralized itu best. Macam mana kita masa sebut macam mana kita nak mengimbangi di antara dua, which part yang kita centralize, which part yang kita decentralize, mesti clear dengan kita, jangan semuanya centralize. Okay? Itu prinsip penting. Macam kita katakan, kita nak mengurus perubahan ini adalah mengurus risiko. Mengurus perubahan hanya mengurus risiko. Jadi bagaimana kita nak minimize risiko dalam pengurusan perubahan. So jadi saya rasa itu penting. Itu penting. Kalau kita clear yang itu, saya rasa bagus. Saya bagi contoh ya. Itu cabaran besar dalam perubahan ini ialah cultivation. Peranan cultivation memberikan professional support yang berterusan kepada guru-guru kita, kepada sekolah. Dan saya sebenarnya
cukup cukup menyokong usaha yang memberikan professional development kepada guru. Dan professional development kepada guru ini perlu di-decentralize, diberikan keupayaan kepada PPD dan sekolah untuk melakukan professional development ini. Dan professional development ini mesti disupport dengan physical support dan juga financial support. Sebab itu saya setuju contohnya kalau peruntukan itu diberi direct kepada sekolah dan juga PPD untuk melaksanakan professional development ini. Sebab professional development ini dia boleh customize according to the school needs. Tidak boleh daripada top down. Kalau professional development you top down, sebab pelaksanaan itu di peringkat sekolah, you mesti customize. Itu di antara pada saya, kalau kita nak mengadakan decentralized, professional development kena decentralized. Dan dia kena berikan autonomi kepada PPD dan sekolah untuk melaksanakan dengan baik. Dan berikan support, dari segi kewangan ke, whatever support. So, kalau tidak, nanti kita akan berhadapan. Kemudian, sama juga dengan teknologi tadi. Bagaimana kita memberi support kepada sekolah yang tidak ada full akses kepada teknologi, kelajuan dan sebagainya. Kita kena berfikir differently now. Tidak mungkin sekolah-sekolah yang jauh yang dapat akses 5G. Sekarang kita boleh cakap 5G di sini, tak benar. Sebab kita mesti ingat yang dikatakan so-called resource itu berada di awan, di cloud kan. Macam mana kita nak akses cloud? Dan sebab itu kita kena fikir different. Kalau kita nak mengajar penggunaan, yang kita punya matlamat adalah memberikan pelajar kita experience untuk akses maklumat yang ada di cloud yang bermacam-macam itu supaya pelajar kita ada kompetensi dan juga ada keupayaan yang baru. Bagaimana akses, bagaimana organize maklumat, bagaimana menggunakan maklumat itu secara kreatif. Berdasarkan kepada maklumat yang ada di cloud itu kan, tanpa buku teks. Nah, soalan saya, kalau kita fikir secara different, adakah semua maklumat yang diakses oleh, ingat tadi yang saya bincangkan ChatGPT itu, 500 bilion maklumat yang perlu diakses oleh sekolah? No. Tak perlu kan? You hanya akses maklumat yang relevan kepada pengajaran. So, maksud saya, boleh tidak sekolah dibantu untuk mendapatkan maklumat-maklumat yang relevan itu dimasukkan dalam satu cloud di sekolah dan sekolah itu gunakan benda itu tanpa akses ke atas. Lagi laju kan? Ya. Jadi kalau kita berfikir cara itu, paling kita buat benda yang differently kepada sekolah-sekolah, bukan semua sekolah pun, ingat, hanya sekolah-sekolah tertentu saja. Rather than pada masa sekarang kita nak fikirkan 5G untuk sekolah tu 10 tahun belum tentu dapat. Betul kan? Tapi kita fikir sekarang, dapat tidak kita beri dia maklumat? Contoh dah 5 lah, whatever lah kan. Tapi kita maklumat YouTube itu masuk di situ. Jadi yang itu guru tu akses, yang relevan saja. Tapi skill sama tidak? Sama juga skill yang dapat kan? That's it sebenarnya. Jadi maknanya kita kena fikir differently. Tapi macam mana kita nak membantu sekolah? Nak harapkan guru kita memang dia ada banyak. Tapi PPD, JPM, KPM dan semua kita kerajaan. Tapi kata Betul, saya setuju. Itu balik kepada sistem kita. Persoalannya dalam data ini semua data perlu juga. Sebanyak-banyak benda lain lah. So, jadi benda ni kena difikirkan. Sebab itu dalam pendekatan kita ada dua, panggil system thinking dan juga design thinking. System thinking ni sebenarnya kita tengok secara global. Sistem ini macam mana kita secara efisien
Yang kadang-kadang kita lupa design thinking. Design thinking maknanya kalau kita ingin menghasilkan suatu perkara, sistem however lah, kita mesti selalu lihat benda itu daripada user experience. Design thinking, dia sentiasa melihat benda itu daripada pengalaman pengguna. Kalau kita tengok daripada pengalaman pengguna, maknanya sistem itu mesti tidak menyusahkan pengguna. Tapi kalau kita tengok daripada sistem thinking aja, kita tak peduli pun design thinking punya, tidak peduli pengguna. Sebab itu kenapa di peringkat bisnes dan sebagainya dia laju pengguna guna pakai, sebab dia sentiasa memikirkan user experience. Kadang-kadang kita ni bangunkan kita punya pendekatan tidak tengok user experience, kita tengok itu punya experience. Kalau PPD tu PPD punya experience, kalau GPM tu PPD punya experience, kalau KPM tu KPM punya experience. Sedangkan the trickle down itu akhirnya yang betul-betul dapat pengalaman pelajaran berkualiti itu bukan di KPM, di mana? Ya, Di sekolah. betul. So make sure all the thing mesti daripada user experience guru dan murid. Easy to say, hard to implement. Tetapi benda tu kita kena mula, tak boleh berhenti. Wallahu a'lam. So, terima kasih Datuk atas jawapan yang diberikan. Jadi saya berharap terutama audien yang berada dalam studio, tuan-tuan yang telah mengajukan soalan puas hati terhadap jawapan yang telah diberikan oleh Datuk. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya bagi 1-2 minit kepada Datuk untuk merumuskan secara keseluruhan apa yang telah dibincangkan dalam webinar kepimpinan kita pada hari ini. Silakan Datuk. Ya, terima kasih. Saya ingin rumuskan begini. Bila kita bincang soal kepimpinan pendidikan digital dalam pasca normal, yang pertama sekali kita kena perlu mempunyai satu perspektif yang betul tentang apa yang kita nak lakukan. Cara fikir kita kena betul. Kalau cara kita punya perspektif dan cara fikir kita mungkin selama ini tidak tepat, kita kena ubah cepat. Sebab cara fikir kita, perspektif kita tu akan merubah cara kita berpikir. Jadi kadang-kadang bukan sebab kita sengaja menggunakan itu, kadang-kadang kita tidak tahu. Bila kita sudah tahu, okey. Macam saya sebut tadi, umpamanya kita jangan terikat dengan pendekatan educational technology. Kita pergi kepada pedagogical technology, lead teknologi itu sebagai asas. Maknanya perubahan kepada keseluruhan penyediaan pengalaman pelajaran berkualiti itu mesti bermula dengan perubahan pedagogi. Perubahan pedagogi itu bergantung kepada cara fikir kita, nilai kita terhadap pembelajaran itu apa dia. Dan yang kedua, cara kita melihat cara manusia itu belajar kan berubah, banyak perkembangan-perkembangan. So, jadi maknanya teknologi akan datang dan akan berubah dari semasa ke semasa. Tapi sejarah menunjukkan integrasi teknologi kepada pendidikan tidak pernah merubah pendidikan kalau kita memulakan perubahan itu hanya semata-mata bergantung pada teknologi. Perubahan itu mesti bermula daripada pedagogi guru. Cara guru mengajar itu sebagai asas perubahan sebenarnya. Teknologi itu hanya enabler ataupun alat bantu. Dan alat bantu ini pun berubah daripada alat bantu mengajar. Kalau sekarang ini sebenarnya alat bantu berfikir. Ya. So, jadi kalau kita boleh mempunyai perspektif yang betul, insya-Allah dia akan banyak membantu mengurangkan ketirisan pembelajaran daripada kita sampai dekat. Cabaran banyak, insya-Allah kita akan berhadapan dengan banyak cabaran. Tapi kalau kita clear dengan pendekatan kita, insya-Allah kita akan boleh mengurus perubahan, transisi perubahan. Apa makna mengurus transisi perubahan? Maksudnya kita mengurangkan risiko daripada ketirisan itu berlaku. Wallah. Terima kasih kepada yang berbahagia Datuk atas rumusan yang telah diberikan secara komprehensif. Yang berbahagia Datuk serta tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya boleh simpulkan dalam webinar kepimpinan pada kali ini, pertama adalah perlu memantapkan kefahaman
dan kesedaran pemimpin pendidikan tentang pendidikan digital dalam pembelajaran zaman pasca normal. Kedua adalah perlu memantapkan kepahaman dan kesedaran pemimpin pendidikan tentang penggunaan teknologi digital yang berteraskan kerangka pedagogical technology atau ringkasnya PEDTech. Dan yang ketiga adalah perlu memantapkan kepahaman konsep learning sciences dalam kalangan pemimpin pendidikan. Yang berbagai datuk, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, biasanya kalau di akhir-akhir ini saya berpantun. Tapi saya tertarik, saya nak pinjam balik kata-kata Michael Pollan. Teknologi tidak pernah dibuat untuk menggantikan guru yang tidak kompeten dalam pengajaran dan pemimpin sekolah yang lemah pengurusannya. Tuan-tuan dan puan-puan, sehingga kita bertemu lagi dalam siri-siri webinar yang akan datang bagi pihak semua yang terlibat, terutamanya ahli panel kita yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin. Ribuan terima kasih pihak kami ucapkan. Seterusnya barisan pimpinan IIB Cawangan Sabah, para tetamu jemputan kita yang mewakili pengarah dan timbalan pengarah dari JPN Sabah, wakil PPD Cuaran dan Kota Kinabalu, wakil pengurusi dan Exco Maldis Pengetua Sekolah Malaysia, pengurusi Maldis Guru Besar Malaysia Negeri Sabah, Setiausaha dan AJK PGBM, guru-guru besar dan barisan penolong kanan, serta seluruh tenaga produksi diucapkan ribuan terima kasih. Dan tidak ketinggalan juga Datuk kepada mereka yang berada dalam talian. Oleh itu saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Merdeka.